Salam sejahtera. Ini berita buruk untuk ahli parlimen dan juga untuk Parti Bersatu dan per, uh, untuk parti atau untuk gabungan Perikatan Nasional. Umum kerusi kosong, speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan dah langgar prosedur kata Pemuda Amanah. Wah, ini panas ni. Tindakan Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah yang mengumumkan pengosongan kerusi Dun Nenggiri secara tiba-tiba melanggar prosedur undang-undang yang sepatutnya dipatuhi. Wah, wow. rupa-rupanya ia dibuat secara tiba-tiba tanpa mengikut prosedur undang-undang. Ialah mungkin dah kesuntukan masa, mungkin dah tergesa-gesa terdesak apalagi buatlah keputusan secara tiba-tiba dan menurut pemuda amanah ini ianya telah melanggar prosedur undang-undang yang sepatutnya dipatuhi Naib Presiden Amanah Nasional Amar Atan berkata pengistiharan sepihak dibuat oleh Muhammad Amar tanpa melalui mesyuarat Dewan Undangan Negeri adalah tindakan yang melanggar prosedur khas atau sah menurutnya speaker bukan sahaja melanggar peraturan yang ditetapkan perlembagaan negeri tetapi turut mengenepikan peraturan dalam akta anti lompat parti pengosongan kerusi perlu mengikut prosedur yang ketat seperti yang ditetapkan dalam perlembagaan negeri dan akta anti lompat parti pengistiharan sepihak yang dibuat oleh speaker tanpa melalui mesyuarat dewan undangan negeri adalah tindakan yang melanggar prosedur yang sah katanya dalam satu video penjelasan dimuat naik di akaun TikTok miliknya tambah Amar bekas menteri besar Kelantan itu juga tidak memberi peluang kepada wakil rakyat bersatu membela diri mereka sekaligus menafikan hak mereka untuk mempertahankan diri kedua Setiap wakil rakyat yang dituduh kononnya melanggar akta anti lompat parti ini berhak untuk membela diri mereka. Mereka perlu diberi peluang untuk memberikan penjelasan dan mengemukakan bukti sebelum sebarang keputusan dibuat, kata beliau lagi. Dalam konteks kes ini, hak wakil rakyat tersebut telah dinafikan dan tindakan ini bukan sahaja melanggar undang-undang tetapi juga membawa risiko ketidakstabilan di Kelantan katanya lagi. Beliau menegaskan keputusan Dewan Undangan Negeri Kelantan adalah satu kesalahan yang sangat serius. Beliau juga menyarankan agar rundingan adil dilakukan untuk memastikan keadilan ditegakkan sementara kepercayaan rakyat dipulihkan. Saudara-saudara sekalian, baru saya tahu anda bagaimana pula. Baru kita tahu rupa-rupanya speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan sudah melakukan kesalahan besar dan melanggar prosedur dalam mengumumkan kerusi kosong di Dewan Undangan Negeri Nenggiri sepatutnya menurut penerangan naib presiden amanah ini iaitu amaratan speaker patut melalui prosedur yang sah melalui mesyuarat Dewan Undangan Negeri dan bukan secara sepihak speaker bukan sahaja telah melanggar peraturan yang ditetapkan perlembagaan negeri tetapi turut menepikan peraturan dalam akta anti lompat parti Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Berapa gaji Anwar Ibrahim, Zahid Hamidi, menteri-menteri dan timbalan menteri serta speaker Malaysia. Ah jom. Saya nak kongsikan dengan anda semua berapa gaji Anwar Ibrahim, Zahid Hamidi dan menteri-menteri yang ada di Malaysia. Ini ialah anggaran yang ditulis boleh diperoleh dari interaktif di Malaysia kini. Sekiranya anda ialah seorang Perdana Menteri, anda mempunyai gaji elaun bulanan sebanyak RM16,000 sebulan. Yang ini wajib dapat yang boleh kata macam gaji bulanan anda enam belas ribu ringgit. Namun gaji itu bukan sekadar gaji. Ada banyak lagi elaun elaun lain yang layak dibayar kepada semua ahli parlimen dan juga perdana menteri. Jadi Anwar Ibrahim dapat elaun bulanan sebanyak enam belas ribu sebulan. Dan sekiranya inilah pencen yang bakal diterima oleh Anwar Ibrahim yang pasti dia peroleh sebagai penjawat jawatan Perdana Menteri. Gaji bulanan Perdana Menteri termasuk elaun-elaun ialah sebanyak RM22,826 dan selepas ber khidmat selama 60 60 bulan iaitu bersamaan dengan satu penggal sebagai perdana menteri selama 5 tahun. Pencen yang akan diterima oleh Anwar Ibrahim satu ialah pencen bulanan berjumlah 616,177 uh, bulanan. Ha Hebat kan? 5 tahun jadi Perdana Menteri layak mendapat pensiun bulanan 16.700 eh, 16.177 dan graduiti mereka pula selepas pensiun ataupun selepas menjawat jawatan Perdana Menteri selama 5 bulan eh 5 tahun ialah sebanyak 582390 ringgit dan ini dibayar secara sekali sahaja itu jawatan perdana menteri bagi jawatan timbalan perdana menteri gaji dibayar kepada timbalan perdana menteri ialah 18168 ringgit dan selepas berkhidmat selama 60 bulan bersamaan 5 tahun Pencen yang layak diterima oleh timbalan Perdana Menteri ialah sebanyak 14,237 sebulan Manakala graduiti yang diterima selepas 5 tahun berkhidmat sebagai timbalan Perdana Menteri sebanyak 512.520 ringgit. Dibayar hanya sekali saja Wow, banyaknya luar biasa. Untuk seorang menteri pula, sekiranya Anda menjadi seorang menteri, gaji Anda ialah Empat belas ribu sembilan ratus tujuh puluh ringgit. Ini baru gaji menteri ya. ada lagi gaji sebagai ahli parlimen yang telah disebutkan tadi yaitu sebanyak 16 ribu jadi campur dengan gaji menteri ialah lebih kurang dalam 30 ribu ringgit pencen diterima pula selepas 5 tahun berkhidmat ialah 12,904 ringgit sebulan dan mereka juga bernasib sangat baik. Apabila layak dibayar graduiti sebanyak sekali, yaitu dengan bayaran 464.553 ringgit. Itu graduiti yang dibayar sekali apabila mereka sudah pensiun. Gaji timbalan menteri pula ialah 10847 ringgit dan 65 sen. Tambah dengan elaun sebagai ahli parlimen, mereka dibayar lebih kurang dalam 26000. Selepas berkhidmat selama 60 bulan atau 5 tahun, pencen yang layak diberikan kepada timbalan menteri ialah 11,187 ringgit. Dan graduiti pula dibayar sekali sebanyak... 402,715 ringgit. Wah, banyak kan? Okey, kita lihat pula. Berapakah gaji seorang speaker? Seorang speaker layak dibayar sebagai ahli parlimen beliau dibayar elaun bulanan sebanyak 16000 itu gaji bulanan ahli parlimen dan apabila dilantik sebagai seorang speaker beliau akan dibayar gaji sebanyak 31000 Wow, lebih mahal gajinya daripada perdana menteri perdana menteri tadi gajinya hanya 22826 tapi timbalan speaker pula mendapat 31000 campur dengan elaun ahli parlimen 16000 dia bakal mendapat 47000 sebulan sekiranya dia berkhidmat sebagai speaker selama 5 tahun beliau dapat pencen sebanyak 19583 ringgit sebulan dan graduiti yang akan diterima sekali ialah RM705,000 wah wow, menghampiri 1 juta graduiti yang luar biasa walaupun hanya berkhidmat selama 5 tahun sebagai seorang timbalan speaker timbalan speaker pula dibayar gaji sebanyak RM22,000 Malaysia dan selain itu juga layak menerima saat imbuhan uh, menerima elaun bulanan sebagai ahli parlimen sebanyak 16000. Selepas berkhidmat selama 5 tahun, timbalan speaker layak dibayar pencen sebanyak 15833 ringgit. Uh, banyaknya dan graduiti pula sebanyak 570,000 dibayar sekali sahaja. Okey. Persoalannya kalau dia hanya seorang ahli parlimen biasa selepas menang pilihan raya. Beliau tiada gaji sebagai am um, tiada gaji seperti timbalan menteri dan menteri tetapi mereka dibayar elaun bulanan sebanyak 16 ribu tidak termasuk elaun-elaun lain yang layak diterima oleh ahli parlimen. Elaunnya memang banyak bosku. Tapi pencen seorang ahli parlimen kalau berjaya berkhidmat selama lima tahun, pencen bulanannya boleh mencecah. 6.000 600, maaf saya 6.667 ringgit dan nilai graduiti yang dibayar sekali untuk mereka ialah sebanyak 240,000 ringgit. Okey. Apa jadi kalau ahli parlimen itu sempat menjadi ahli parlimen selama lebih 8 tahun? Sebab ada ahli parlimen ini yang sangat bernasib baik menjadi ahli parlimen selama dua penggal. Dua penggal itu sepuluh tahun. Kerana satu penggal lima tahun. Katakanlah anda menjadi ahli parlimen selama dua penggal. Macam Muhyiddin Yassin lah. Dia sudah jadi ahli parlimen lebih satu penggal. Dan seperti Azmin Ali dulu pernah menjadi ahli parlimen lebih satu penggal. Iaitu dua penggal. Dan ada lagi oh, yang lain yang sudah jadi ahli parlimen lebih dua penggal berapa pencen mereka. Pencen diterima ialah sekurang-kurangnya RM9,600 kalau sudah berkhidmat sebagai ahli parlimen saja selama 8 tahun dan graduiti dibayar secara sekali sahaja sebanyak RM400,000. Okey, kita tengok kalau dia Perdana Menteri, dan dia berkhidmat lebih daripada satu penggal atau sepuluh tahun. Katalah dia menjadi Perdana Menteri selama dua penggal, sepuluh tahun. Berapakah pencen yang boleh diperoleh oleh Perdana Menteri itu? Pencen yang boleh diperoleh oleh Perdana Menteri itu sekiranya beliau mencapai mampu berkhidmat sebagai Perdana Menteri selama 8 tahun dan 4 bulan Pencen bulanan diterima ialah sebanyak 23,296 ringgit sebulan dan graduitinya memang luar biasa banyak sebanyak 976,50 ringgit 900 ribu bosku. Wah hampir hampir satu juta graduiti diterima perdana menteri kalau dia berkhidmat sebagai perdana menteri lebih daripada 10 tahun. <tuh> Okey, kita tengok sekarang timbalan perdana menteri kalau dia lebih berkhidmat 8 tahun dan 4 bulan. Contohnya seperti Zahid Hamidi. Zahid Hamidi sudah menjadi pertimbalan perdana menteri sudah uh, a kali sebelum ini iaitu sebagai Uh, melalui Kerajaan Barisan Nasional Dan sekarang melalui Kerajaan Perpaduan Zahid Hamidi mendapat Lebih kurang pencen bulanan RM20,501 Kalau lebih bekerja berkhidmat selama 8 tahun Dan graduiti pula dibayar secara sekali Sebanyak RM854,200 Wah wow, hebat kan Oke okay lah saudara-saudara sekalian Terima kasih karena sanggup mendengar Jawaban kepada persoalan Anda Berapakah elaun Ahli parlimen Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri Menteri, Timbalan Menteri Speaker Dan Timbalan Speaker Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen Anda Bye-bye